Sebelum saya memulakan sesi perkongsian kita pada petang ini, saya ingin mengambil sedikit masa anda untuk saya menceritakan tentang latar belakang Cik Mahalina. Cik Mahalina binti Schmidt merupakan Ketua Pegawai Kewangan di KBJ Rafa, sebuah subsidiari KBJ Healthcare Berhad dan telah bekerja dengan rakan kongsi di Bangladesh, Bangan Pahdu, Memorial Trust pada Januari 2016. Pada tahun 2005, beliau tamat pengajian dari Universiti Negeri Malang dengan ijazah sarjana muda, perekaunan. Selain dari ijazah tersebut, beliau juga memperoleh diploma dalam bidang perekaunan dari universiti yang sama pada tahun 2002. Beliau mempunyai pengalaman selama 15 tahun dalam industri kesihatan bermula daripada 2008. Beliau menyertai KPJ sebagai pegawai account di Kena Medical Center dan dinaikkan pangkat selepas 3 tahun sebagai accountant bagi hospital tersebut. Beliau juga merupakan ahli accountant yang bertahun-tahun sejak Februari 2012 dan ini sesuai accountant position. Para hadirin sekalian, sesi konsen kita akan bermula sebentar lagi. Oleh itu, saya ingin menjemput Cik Nuradina ke hadapan untuk memberi perkongsian beliau tentang tajuk sesi kita pada hari ini, iaitu Accountant Roles in Healthcare Industry. Dengarlah pasti sinar kawan kawan hari ini, mari semua persilakan. Assalamualaikum and good afternoon, good evening. Before saya start, saya alhamdulillah saya berterima kasih kepada Sheikh Ismail tag saya earlier. Untuk dikata kalau adalah free boleh ke kita share online. Kita tak, alhamdulillah insyaAllah boleh. Saya rasa sebenarnya saya berkata dengan Puan Zafin dengan Pak Izzat tu kata selepas saya graduate saya memang tak pernah ke Perlis. Saya dah 18 tahun. So semalam saya drive, maksudnya selepas 18 tahun saya masuk ke Perlis. Kalau berbanding kawan-kawan saya, saya adalah orang yang biasa-biasa saja. Jawatan tu adalah agama saya. So, apapun ilmu yang saya ada, saya rasa saya boleh kongsi macam yang saya cakap tadi. Accounting dengan healthcare, actually memang jarang orang ada. Sebab orang tak sustain dengan healthcare. Sebab kerja dekat healthcare tu jilid. Dia tak macam kerja dekat outside. Tapi sebelum saya go through semua yang saya nak kata, semua saya nak you all rasa bangga. Because you all, bila masa korang dah masuk dekat UITM, you already dah university. Saya, masa saya dapat offer letter, saya adalah Institute Teknologi Malang. So saya start Jun 1999 dan UITM dinaikkan masa 10 Ogos 1999. Tapi saya graduate sebagai universiti. Dan alhamdulillah sebab masa tu saya actually background saya daripada sekolah menengah teknik Tengku Abdul Rahman. Saya buat perdagangan. So saya di umur 15 saya dah set lah saya nak jadi accountant. Sebab saya suka duit. Ikhlas. Sebab dan saya punya family background, kami banyak accountant, banyak lecturer finance. Kami banyak, actually kami dalam grup kami sendiri, kami kalau kami kumpul, kami macam ada grup ekonomi kecil. Kami boleh sembang pasal entah apa-apa pasal ekonomi. Tapi that is what we do daripada kecil. So alhamdulillah, so tajuk ini a day in the life of the country. Sebab sekarang ni dekat Malaysia, orang suka tengok cerita Melayu kan? Orang suka tengok cerita Melayu kan? Tentang kan? Saya ikhlasnya 10 tahun dah saya tak tengok TV. Sebab saya kadang bila saya tengok cerita, saya rasa tak boleh relate. Juga dia orang suka cerita pasal CEO je. Betul.
bila awak jadi student, awak tak boleh jadi CEO dulu. Betul? Awak graduate mana boleh awak jadi student terus jadi CEO? Tak ada orang nak hire awak jadi CEO. Okay. So that's why saya cakap dengan Jepang, saya lebih nak buat general saja. Sebab saya tak nak, of course saya dah jadi dengan GPD lama. Saya sangat selesa dan saya rasa insyaAllah sampai pencet saya kena dengan GPD. So, kena baik banyak ya. So, ini apa yang kita buat setiap kali ada proposal. Nanti, saya tak tahu sempat, saya tak ingat dah. Tapi mungkin kalau awak belajar dalam flexibility study, macam awak nak kira margin cost, ni semua ilmu-ilmu ni, mungkin awak fikir, sekarang aku nak buat apa eh? Dan macam company secretary tu kan? Memang kita tak suka leader lah kan? Tapi saya tak tahu, company secretary tu bila awak dalam involve sebagai accountant, awak kena tahu. Sebab apa? Awak nak buat formation, awak nak buat restructure, tukar secretaries. Semua tu ni awak akan buat dengan real life. Dalam teori bolehlah satu dokumen silap ke apa kan? Tapi ini adalah benda yang awak kena belajar dan awak akan terus belajar. Saya dah beberapa tahun pun saya tetap ada benda yang saya masih tak familiar. So next slide. Saya saja letak duit sebab saya, seperti saya cakap tadi, tujuan utama saya jadi accountant sebab saya memang suka duit. Tapi saya tak ada duit. Macam mana saya nak tengok duit, saya tolong jaga duit orang. So saya pun tengok dah duit juta-juta. So sekarang dekat Bangla, Bangladesh dia adalah guna takap. So kalau kita seringgit kita, dia 24 takap. Banyak kan? So kita kat sana, kalau orang Malaysia duduk di Bangladesh, dia jadi orang kaya. So dia belanja besar. So alhamdulillah saya dah di Bangladesh selama 8 tahun. Counting date, saya tak tahu sampai bila saya di sana. Selagi orang kerja ini, insyaAllah saya akan berada di sana. Cuma apa yang saya cakap, kalau awak cakap buruk pasal Bangladesh, saya akan reject. Sebab saya duduk dengan aman di sana dan saya sangat berterima kasih kepada rakyat Bangladesh sebab dia sangat hormat Malaysia di sana. Sangat. Kita ada ramai Malaysia di sana tau. Dekat 100 ataupun dekat 200. Engineer, CEO, semua pun adalah yang mana kita punya expertise kerja di Bangladesh. Dengan kerajaan Bangladesh. Bukan dengan kerajaan Malaysia, dia orang kerja dengan kerajaan Bangladesh. Sebab kita kat sana, kita ada HICOM, kita ada semua ni lah, kita boleh mix-mix-mix. Okay? Okay. Ini adalah antara yang saya pilih untuk bahasa saya ni sebenarnya magang pun pandai. Sebab saya kerja saya jaga duit. So, sebab saya jaga duit, saya punya background, saya jaga business office juga. So nak masuk ni daripada building tu, macam bila awak graduate semua ni, mungkin awak tak nampak apa awak nak buat. Tapi percayalah cakap saya, awak dah SEM 4, SEM 5, fokus untuk habiskan ni. Kalau ada peluang, belajar lagi. Belajar dulu. Sebab sebenarnya tak senang pun kat luar kita dapat kerja. Mungkinlah orang cakap lah, tak ada belajar pun tak apa, tak dapat. Sekarang bukan nak jadi gaji besar, bukan untuk gaji besar. Percayalah cakap saya, sebab saya macam saya cakap, saya tak bermula dengan benda menjadi officer. Saya start dengan account officer. Saya daripada UITM, saya account executive. Tapi saya balik kampung sebagai account officer. Sebab apa eh? Sebab masa tu saya nak balik duduk di kampung, tak nak duduk di L. Tak ada duit bagi kampung. So saya dapat get offer daripada KMC. Saya duduk dekat KMC. Then based on the experience, sebab KMC masa tu bila kami nak buat charter, kita kena ada supervisor. Supervisor kita pun mesti charter account. So kalau saya, masa saya kerja dekat UITM, saya punya boss tak ada charter tu. So saya macam tension lah. So saya jadi accountant. So saya dapatkan information, okey, kalau accountant KPG, dia mesti ada charter. So, saya pergi, saya dapat offer tu, saya tak tolak, saya balik kampung. So, lepas 3 tahun, bos saya jadi charter accountant, saya punya GM masa tu pun charter accountant, saya punya CEO saya pun charter accountant. So, 3
ke saya boleh dapat? Boleh. Even saya punya bos daripada KPK pun sanggup jadi saya punya kita punya macam weakness lah, kata dia ni boleh bekerja. So saya dapat opportunity itu. So alhamdulillah selepas saya dapat chartered account, KPK bagi saya opportunity jadi accountant. So jadi accountant kat TMC, hospital TMC dah 20, sekarang tahun ni adalah tahun yang ke 36 tahun. So saya macam, saya adalah bos yang paling muda sekali macam tu, masa tu lah. So saya punya staff, semuanya agak berusia. So apa yang saya buat masa tu, sebab you ada new knowledge, macam mana nak buat kerja cepat, you pandai sistem. Even staff saya masa tu ada yang tak pandai komputer. So ini yang saya cakap tadi, accounting. Kita kan ada belajar software juga kan? Software tu mungkin nanti setiap company tak sama. Tapi awak kena ada basic. Awak kena tahu apa debit, apa kredit. Awak jangan graduate daripada UATM, atau awak cakap awak tak tahu apa tu debit dengan kredit. Saya memang itu kepantangan saya. Tak tahu debit kredit, staff saya memang saya datang di sini. Itu sebab tu saya cakap tadi, saya memang pandai mampu orang cakap ni. So accountant, macam dia kata kan, can always come, dan tengok nombor 2 dia, manipulate. So manipulate data to achieve desired result. So that's why banyak organisation dia depending dekat accountant. Accountant nak good result, dia bagi good result. Sebab 10 orang sit for exam, tak ada orang akan bagi jawapan sama. Betul? Tapi kita kena ada integriti. Nanti tu dah subjek lain pula. So dia banyak cabang accounts ni. Okay. Then apa beza accountant dengan accounting? Dia possible the most boring subject. Boring tak? Ha? Ada tak boleh rasa account boring? Ha? Saya tak apa hujung-hujung memang saya tak suka tidak sebab teori kan? Tapi percayalah cakap saya, ini sementara saja. Habiskan. Lepas tu awak boleh tengok kamu sambung balik telenovela awak. Okay, next. Okay, macam saya cakap tadi, tengok gambar tu. Guys, dia macam titian juga lah. Itu dah kan, David dan David. Sebab awak tahu nak jadi orang jahat, seriously, kalau awak berada di position sebagai accountant, awak adalah berada di garis yang macam ni, macam saya cakap tadi. Awak boleh menjadi orang yang baik dan awak boleh menjadi orang yang bukan tak baik tapi tak lurus. Itu apa yang awak pilih. So sebab tu dalam accounting suka awak tengok apa ni. Nampak macam ni kan, general ledger ni. Alah, sekarang ni zaman teknologi lah, mana dia orang pakai general. Tapi sebenarnya kalau awak buat investment dalam sistem, awak tak tahu ke mana benda tu hala pergi, debit, kredit, awak masuk expenses, awak masuk revenue, company akan hire awak dengan gaji yang banyak sebab dia tengok background, dia ni ada diploma, ada degree, ada chartered. Tapi setahun dia lepas tu awak akan tak, orang akan tahu dah tektik apa tu awak dan orang akan bercakap. So saya rasa pengalaman saya, saya bermula daripada sangat-sangat susah. Saya bermula daripada bawah. Saya memang tak ada syokat. Saya tak buat syokat. Saya orang yang bermasalah sebab tu saya susah nak faham kalau orang buat syokat-syokat. Tapi saya guna sistem. Kami di KPD, especially KPD Data, kami 100% paperless. Kami dah tak ada paper for billing. Sekarang in advance kami dengan proses payment tap-tap saja. Sebab kita ada IT team dekat Bangladesh. Kami dekat KPD Data, kami ada team kami punya sendiri. So kami advance sikit lah daripada sini. Tapi macam mana pun kita sebagai satu team, KPD always nak benda yang latest. Itu KPD. Next. Ini tak tahu ni pun. Tengok cantik eh. Tapi ini semua gambaran dan lukisan ni sebab kalau awak dah berjadi accountant, awak kena willing balik lambat. Awak kena willing sacrifice masa awak sebab ini adalah tanggungjawab.
Bukan awak boleh jadi accountant saja tau lah kan. Ingat cerit-cerit betul, jadi awak tak boleh. Awak kan jadi account officer, awak boleh jadi purchaser, awak boleh jadi marketing. Awak boleh kerja bank, awak boleh jadi cikgu. Awak boleh jadi suri rumah tangga. Serius ni. Sebab ini semua adalah basic account yang boleh guna kat mana-mana. Betul tak dekat saya? Ha? Ni dia pakai skirt. Saya tu saya cari gambar macam ni. Tapi tak awak tak tengok. Okay, next. Okay, tengok accounting care, accounting care, responsibility, education requirement, of course salary and job hours. Saya alhamdulillah, saya macam saya cakap tadi, selepas UITM, tadi saya cakap itu saya interview banyak kali ni UITM, tapi saya terdapat. So, selepas saya bekerja dengan KBD, saya dapat mentor yang sangat baik. Saya dapat supervisor yang alhamdulillah sangat membantu saya. Saya career saya agak alhamdulillah. Maksudnya saya memang support, good support daripada management. So saya bekerja lama dengan KPD dan sampai hari ini saya rasa happy. Walaupun macam-macam lah, macam saya cakap tadi, air mata tu adalah kawan yang paling baik dan saya memang drama. Sebab saya kalau nak buat sesuatu keputusan, saya memang bekerja agak dengan emosi sebab saya buat kerja 100%. Saya tak pernah buat kerja sikit-sikit. Sebab saya macam awak apa ni semua mungkin background senang. So macam awak apa datang kelas, ada ke jalan kaki? Tapi ada yang bawa kereta kan? Bezanya kami dulu, tadi saya cakap dengan Faizah, kita tengok, dia orang ni jalan semua di bumbung kan. Kami dulu, ya Allah, dia dah berdua 20 tahun lah kan, kadang tak sama kan, ada pula. So, macam itulah, awak, kalau kita berada dalam background yang selesa, kadang-kadang kita terlupa, real life kita tak sama. So, apa pun yang awak nak buat, awak kena set dalam mind apa awak nak jadi. Awak boleh jadi macam saya cakap awal lah, ambil diploma dalam 4 sen, dan 1 sen ada 2 sen nak graduate. So awak boleh set. Tak semestinya jadi accountant sahaja. Tak semestinya. Awak boleh jadi macam-macam, boleh buat. Awak boleh Google. Awak kan pandai Google, tengok macam-macam boleh jadi. Awak tengok, okay. Dalam accounting, kita pun belajar tax kan? Okay. Bila awak jadi accountant ataupun jadi exec, ini semua ni awak kena buat. Walaupun company tu ada tax agent, awak kena check, awak kena bercakap, awak. Saya sebenarnya masa saya bayar-bayar awak lah, saya kalau kena saya takut. Sebab saya takut kena panggil. So bila saya kerja, saya tak mampu duduk datang. Sebab saya bila saya jadi management ni, saya mesti duduk di depan. Dan saya belajar, okay, yang ini kena buat begini, yang ini kena buat begini. So, saya start, saya punya, apa, rumah itu suka bercakap. Dan saya punya family background memang cakap dia mungkin. So, okay, next. Okay. Semua ni macam theoretical lah. Macam ni kan, career opportunity, finance manager, finance advisor, director, public accountant. Ini yang awak nampak. Tapi sebenarnya kalau awak Google, okay. Kalau saya cerita pasal healthcare, most of the healthcare bosses actually daripada accountant. So selepas dia orang jadi accountant, dia orang menjadi finance manager. Selepas dia jadi finance manager, dia orang boleh jadi operation manager. Selepas operation manager, dia boleh jadi GM pula. Dan selepas dia jadi general manager. Dan normally people yang jadi general manager, jadi CEO ni, dia akan jadi executive director pula. Lepas tu kalau dapat aku, dia akan pergi lagi hari-hari. Dan accountant dia sangat halus kerjanya. Mak pun tahu dia busy body. Dia lalu je dia akan kena dah tadi. Yang ni. Sebab tu kita kena ingat. Sebab tu semalam saya dekat kat sini. Gate ni dah tukar tu dulu macam ni. Kira lah apa yang jadi kan. Tapi arah tak banyak beza. Tapi arah sangat advance lah. So awak tengok career yang awak nak. Saya alhamdulillah, saya sekarang saya mungkinlah tak mampu menjawab apa untuk belajar lebih awal. Sebab saya nak sulung. So saya memang kerja dulu.
saya hanya dapat opportunity tahun lepas. Usaha saya dalam proses buat master, tapi saya tak buat master dalam accounting. Usaha ni saya buat master dalam healthcare management under DPA. So insyaAllah kalau semua berjalan lancar, tahun 2024 saya akan graduate. Sebab saya dah mula fokus apa yang saya nak. Saya akan duduk dalam, still dalam industri ni. Sebab bagi saya industri ni banyak challenge, saya boleh belajar banyak benda. Dan sebagai accountant, saya tak akan jadi accountant yang kosong. Saya boleh ada jadi accountant yang ada ilmu. Next. Tengok gajah tu. Kan? Sebab sebenarnya orang tak suka orang hitam. Tanya lepas itu, tapi mana ada orang suka? Tak lah, tak balik, tak lulus je kan? Mana ada orang favorite, tak suka? Tapi awak kena please stop. Sebab keputusan yang kita buat tak akan jadi keputusan yang disukai. Tapi kita kena ada vision. Kalau awak ada kerja dekat UiTM, apa vision UiTM? Awak kena tahu apa UiTM nak buat. Dan setiap benda yang kita buat kena ada alasan dan logik. Sebab selepas 5 atau 6 tahun, orang akan bercakap balik. Ini semua keputusan orang yang tahu lah ni. Buat macam mana yang kira tak tahu lah. Sebab itulah yang berlaku di mana-mana. Saya sebab bila kami nak beli ventilator lah, contoh ventilator kan. Kita orang yang tahu, kira lah ventilator tak dapat return lagi, mana boleh beli satu ni. Tapi doktor cakap patient dah penuh dengan ICU. Dia need another ventilator. So sebab tu kadang-kadang bila dia accountant, kita akan buat satu keputusan yang tak ikut juga buku. Kita terpaksa okay, ini ada demand, necessary to buy, kita kena beli. Kat hospital, macam contoh ventilator, pump, apa kalau kat operation theater tu lampu, semua-semua benda ni nanti bila kalau awak ditakdirkan bekerja di hospital, awak kena belajar. Sebab awak tak boleh jadi accountant yang dalam gambar tu tak duduk kat TV, nak tengok main kat komputer je, tak mungkin berlaku. Awak akan kena pergi dekat OT, awak kena pergi emergency, awak kena tahu shrink, berapa saiz dia, awak nak beli ubat, tablet ni ubat ni boleh dapat dekat supplier mana. Awak kena tahu apa yang awak buat. Dan awak mikir awak boleh pergi kos. Okay? Tengok, itu saja yang saya buat tu. Tapi takutlah kalau awak betul nak jadi accountant. Sebab sekarang, setahu saya untuk jadi chartered accountant, dia tak perlu lagi supervisor scientist. Kalau tak salah saya, dia boleh terus apply. Dia tak macam saya, zaman saya dulu dia kena ada supervisor, saya kena exam juga. Zaman saya tu, sekarang saya tak tahu lah. Sebab dulu kami kena sign dan kena buat exam. Kalau boleh dapat tu. Okay, dekat hospital, the most important awak kena ada strong communication. Sebab strong communication ni maksudnya awak kena jadi bos yang prihatin. Awak kena jadi staff yang alert. Sebab kita tak boleh tunggu. Kadang-kadang tak ada keputusan, kita tak boleh tunggu. Kita kena cepat. Patient mungkin tak dapat GL, patient mungkin perlukan rawatan segera. Tapi kena bersedia dengan kena ada limit lah. Kena tahu lah limit you. Okay, accountant you kena limit macam ni. Then you kena refer pada you supervisor. Tak boleh lah you nak buat keputusan juga. Kalau saya nak buat yang macam ni, you kena tahu limit you. Okay, lepas tu emotional intelligence. Ni yang saya cakap tadi tu. Saya susah juga nak buat ni. Control our emotion. Saya kalau marah, kadang-kadang lah. Kali juga lah. Sebab tak bangla. Kadang-kadang orang tak faham, English tak faham, Bangla tak faham. Saya cakap tegak ke orang? Sebab actually kat Bangla, saya punya staff, most of them semua ada master in accounting. Sebab masa saya ambil dia orang, saya perlukan orang yang pandai cakap English. So masa saya interview, saya punya department, saya ambil yang ada master supaya saya boleh set dia punya career path. So selepas ni kalau dia jadi PD supervisor, dia boleh jadi apa-apa. Dia dah ada certificate. Because KPD dia mesti ada accounting untuk jadi accountant. So sebab tu saya masa saya interview, okay, kalau dia setuju jadi cashier masa tu tak ada masalah. Tapi selepas
3 tahun, 4 tahun, insyaAllah dia akan ada kehidupan yang better dan dia ada experience kerja daripada bawah. Sebab tu sekarang tim saya di Bangladesh, accountant saya, dia asal kerja dengan saya sebagai assistant executive. So selepas 6-7 tahun sekarang, alhamdulillah dia dah jadi accountant. So sekarang dia tengah buat ACCA, tengok hebat dia punya posting. Dia buat ACCA sekarang, dia sambung. Saya suka sebab bos saya pun motivate saya. Dia akan semua saya, kalau saya ada training apa-apa, bos saya dia akan semua buat. So saya pun suka kalau staff saya buat macam tu. Sebab tu kalau awak rasa okay, habis diploma, awak tak mau belajar lagi, awak nak cari kerja dulu, tak apa, carilah kerja, tak ada masalah. Tapi awak kena tanam azam untuk awak sambung balik. Sebab education bukan untuk jadi kaya sahaja. Education bukan untuk jadi kaya. Dia akan tolong awak satu hari nanti, mungkin selepas 20 tahun dah tua macam saya ikut kan, awak mesti akan tahu sebab apa saya tak. Okay, problem solving. Ini memanglah selainnya kita ni kan kalau orang tak nak jawab, tadi lah accountant, malah lah dia tahu macam, ini keputusan accountant tak bagi. So awak kena ready juga tu, problem solving. Awak kena tahu, kena cari jawapan, kena sedia. Dan jangan lepaskan pada macam tu lah, ni management punya division tak boleh. Kita tak boleh jawab macam tu. Kita kena ada solution. Okay, time management. Okay, time management ni, bila awak kerja di mana-mana organisation, awak kena jadi teamwork. Awak tak boleh awak kan, okay? Walaupun awak excellent, walaupun awak orang yang bijak, awak yang pandai, tapi awak tetap perlu orang lain, walaupun dia housekeeping. Ingat tu, okay, then dia flexibility. Yang ni, the leader must be willing to adapt the changes in technology. Saya just in technology at the workplace. Actually, saya ni sebenarnya tak pandai IT dulu. Sebelum saya pergi ke Bangladesh, saya sebenarnya tak berapa pandai gadget-gadget ni. Tapi bila kami start buat own system dekat Bangladesh, automatik saya terpaksa masuk campur. Sebab dia orang nak ubah saya punya flow kerja. Saya dah suka. Awak tahu lah orang Islam, dia nak berkumpulan ni kalau saya patah ni sepanjang, dia nak. Tapi bila masa kita bertukar, CFO saya cakap kat saya, Adilah dah sampai masa kita kena berubah. So kami start develop. Tapi dalam masa yang sama, macam mana kami nak check? Macam mana kami nak trigger? Macam mana kami nak ensure benda tu, duit tu dapat dekat hospital, bukan dapat dekat semua. Macam mana kami nak ensure dia orang tak ada duplicate-duplicate. Dia tak akan jadi sebegitu mudah. Tapi kita kena belajar yang ni. Yang ni memang kena accepted. Tapi kita boleh gunakan teknologi ni untuk memudahkan. Itu yang saya rasa lah sepanjang hari ni kan. Dulu accounts kami buat, mula saya kerja dengan KPJ, deadline dia 15 hari bulan. Setiap bulan. Sekarang kami close account 1 hari bulan. Lepas 14 tahun KPJ, close account pada setiap 1 hari bulan. Maka account pun KPJ tak balik lah. Kan? Sebab satu hari bulan memang kami dah submit. Kalau kami tak submit tu, memang kami akan dapat surat cinta daripada KPJ. Sebab KPJ pula nak event cekok. So kita ada mak bapak lain kan? So kita yang tu yang kita nak buat. Tapi lama-lama, you akan enjoy sebab you tahu lah, okay, ni nak jadi apa pun you nak pergi buat, apa you buat, tapi you kena closing satu hari bulan. Okay? Yang ni tak ada. Okay, next. Besar bila pun. Ini gagah yang paling saya suka tu. Life is like accounting, everything is better. Jadi kalau awak kerja account, macam saya cakap tadi, kawan-kawan saya ramai ada yang tak bekerja juga. Ada yang bekerja dalam lembaga hasil, ada yang jadi cikgu, ada yang teacher, jadi ustaz pun. Selepas diploma ni, masing-masing akan ada yang buat keputusan. Ada yang tak nak sambung degree account, ada yang sambung degree pendidikan, ada yang sambung, ada yang jadi lecturer. Saya tak ingat lah, tapi saya rasa macam tak ada report kepada saya. Cuma macam saya cakap tadi, apa yang tadi saya cakap dekat mereka, apa yang awak nak buat, awak pun suka. Dan satu lagi, benda yang paling penting, kena hormat mak bapak. Sebenarnya saya tengah bercuti sekarang untuk jatuh dari mak saya.
Tapi masa saya cakap dia awak nak ganti staff yang baik, awak pun berada jadi anak. Bila awak boleh jadi anak yang baik, insyaAllah semua benda akan boleh buat. Sebab itu adalah doa mak bapak. Dan satu lagi saya cakap, kita kena hormat cikgu kita lah kan. Saya sebenarnya, saya dengan Cik Azrul duduk dekat rumah saya. Kalau saya sempat, rumah saya pergi. Tapi selalu bila saya dah start kerja dekat Bangla, saya cuma balik ke Malaysia 4 kali setahun. Itu pun paling banyak. Sejak COVID saya balik ke Malaysia setahun. So saya busy sangat dengan saya punya jadual. Even saya balik daripada Bangladesh pun dah almost sebulan. InsyaAllah saya akan fly back 3 hari bulan ke Bangladesh. Dan mungkin this time quite long. Sebab kita ada plan apa tu dia dasar dia ada plan something lah, some project. Jadi saya tak boleh balik. Tapi satu hari nanti bila awak dah buat keputusan apa awak nak buat, awak kena juga kuat. Sebab dalam perjalanan hidup awak bukan semua hidup awak buat. So sekarang boleh pilih lah. Maksudnya dekat saya cakap pasal accountant dekat hospital, bukan saya suruh awak jadi accountant dekat hospital. Awak boleh pilih kat mana-mana yang awak nak. Tapi kadang-kadang rezeki. Sebab saya start kerja dengan UITM dekat hotel. So saya macam dengan hotel tu saya cari kerja hotel je. Tapi unfortunately saya dapat kerja dengan KMC. Dan ini adalah perjalanan saya setakat hari ini. Setakat hari ini saya tak ada tukar fikiran, tukar suka company lagi. Sebab saya kata sekarang mak saya enter, alhamdulillah she recover. Tapi saya dapat medical benefit yang saya rasa saya alhamdulillah saya tak akan dapat bila saya kerja dengan organisation lain. So saya dapat support mental, physical. Dan saya kerja saya juga quite flexible. Dan bila saya ada kontrak, orang percaya macam mana pun Adilah akan boleh buat. Adilah kalau dia cuti pun dia akan deliver benda. Adilah kalau dia cuti ke mana pun dia akan tetap boleh. Sebab tu saya cakap tadi, awak apa yang awak buat, kalau awak nak jadi good staff, awak pun jadi anak yang baik. Kalau awak hari ni kadang-kadang lawan mak bapak awak pun ingat, itu yang saya nak pesan. Sebab kejayaan siapa-siapa pun dalam dunia ni, kalau tak ada mak bapak awak tak akan boleh. Bukan diri yang awak sendiri. Jadi saya berterima kasih pada management UITM sebab jemput saya. Nanti saya lama-lama saya menangis lah. So saya berterima kasih sebab awak dengar apa yang saya cakap. Cuma saya bukan nak awak jadi accountant dekat hospital, tapi saya enjoy kerja dekat hospital. Saya banyak belajar. Dan saya rasa saya kerja dekat hospital saya banyak boleh tolong orang. Sebab kebanyakan patient-patient yang datang, selepas jadi patient, dia akan jadi kawan kita. Dia akan jadi kawan kita, kadang nak cakap dengan doktor. Dan alhamdulillah, doktor-doktor pun sangat hormat doktor. Sebab setiap doktor, kalau untuk pengetahuan awak, setiap doktor dekat private hospital, dia ada dia punya own accountant. Jadi awak tahulah gaji dia berapa kan. So dia ada own dia punya accountant. Tengok macam mana awak nanti. Jadi kalau awak dapat kerja dekat audit, saya tak tahu di promo sekarang saya pun dulu tak ada. Kita degree saja kita ada practical. Tapi saya lapor dah 3 tahun. Awak pun dah 2 tahun setengah kan sekarang. So saya rasa takat tu lah juga. Saya rasa lama lah. Terima kasih. Cik Nadira kepada itu semua. Semoga beliau terus berjaya mencapai cita-cita beliau. Sekarang saya akan buka sesi soal jawab jika para pencerah dan pelajar mempunyai sebarang soalan untuk ditujukan, dipersilakan. Saya nak tanya apa reason jadi
accountant dalam healthcare sendiri dengan accountant dalam accounting punya kursus. Sebab sekarang kita jarang dengan orang yang jadi accountant dalam healthcare sendiri. Itu je, terima kasih. Ini saya suka soalan ni. Saya praktikal dekat audit firm cuma 6 bulan. Saya tak ada peluang kerja dekat audit firm sebab bila saya graduate, saya pun dapat kerja dekat Itikmah. So, saya kerja dekat hospitality, bukan hospital. Tapi apa saya rasa attraction saya kerja dengan hospital, macam saya cakap tadi, dia punya beza ya. Awak kerja dekat organisation lain ataupun audit firm, awak dalam dunia awak sendiri, awak ada sosial. Tapi bila awak kerja dengan hospital, awak belajar banyak benda. Walaupun awak accountant, macam saya cakap tadi, awak kena tahu apa benda pakai kat OT tu. Apa benda awak pakai kat emergency, apa benda awak pakai dekat dekat klinik. Doktor nak kena apa, shrink lah, glove lah, latex glove. Apa beza latex glove dengan powder, siapa pengeluar top glove, siapa. So awak akan belajar benda-benda tu secara tanpa sedar. Dan awak akan jadi macam doktor juga lah kadang-kadang. Sebab dia, alah ini kalau doktor ni bagi ubat ni, bukan dia ni, bukan ubat dia ni. Awak akan start mula bercakap dengan orang lain. Sebab dekat hospital kita ada farmasis, kita boleh, kita ada kawan dengan apa, lab manager. Kita akan mula belajar lab manager test ni buat apa. Contohlah kalau kita tiba rasa makan allergic, mana nak kena buat allergic test ni. Cik kan, daya kenada. So awak akan belajar benda yang awak rasa tanpa awak sedar, awak akan membantu orang lain juga. Saya rasa sepanjang saya bekerja, saya kalau saya bekerja di Kedah Medical Center selama 7 tahun. So macam saya cakap, saya bekerja masa saya di Kedah Medical Center, sebenarnya Kedah Medical Center saya duduk kampung saya, nenek saya duduk situ. Dan mak saya banyak kat situ. Jadi saya, tanpa saya sedar, saya boleh kenal detail dengan doktor-doktor. Sebab kadang-kadang bila dia nak masuk admin, saya ada call, nak makan dia pergi situ pun. Kan? So saya mula tahu doktor ni buat apa, ENT tu apa, kardiologis tu apa, doktor mana yang kaya, doktor mana yang tak kaya kan. Sekarang dekat KPJ, sebab kami dah ada polis sendiri. Sebab KPJ dia buat polis sendiri untuk dia charter dia punya nurses. Sebab tu seluruh KPJ dia ada nurse dia sendiri, dia nak ambil daripada nurse polis lain. Sekarang pun dia orang tengah develop untuk master, dah ada sebenarnya program untuk consultant, patient consultant. Tapi sekarang dia tak ada untuk accountant, tak ada lah. Sebab dia fokus memang hospital. Sebab tu dia pilih accountant untuk buat master dalam healthcare. Supaya insyaAllah kalau ada rezeki, kami boleh lah jadi operation manager ke, general manager ke, sekretum ke. Cita-cita tak salah. Tapi itulah maksudnya, itulah langkah. Sebab awak takkan selamanya awak nak duduk dalam account. Awak ada cita-cita, awak tetap nak nak duit lebih. Sebab tu dia akan ada benda proses tu. Kalau awak tak percaya cakap saya, awak kena cubalah kerja kat hospital. Nanti boleh langkah yang tak ada resume. Jadi ada siapa ada soalan lagi? Kawan, satu soalan ini nak tanya ni. Okay, kalau tak ada, saya sendirilah yang tanya kawan. Okay, tentu soalan untuk Sina Abidah. Soalan saya, apakah pengetahuan asas yang perlu bagi untuk seorang accountant tahu apabila mencuba diri peniadaan penyata perekonan dan administrasi kesihatan? Okey, yang basic sekali, awak kena ada degree dulu. Diploma, okeylah, sebenarnya diploma kita basic dulu. Dan kalau awak ada degree, untuk jadi accountant kat mana-mana hospital, dia nak degree dan chartered accounts. So tak apa, jangan fokus jadi accountant dulu. Tapi awak jadi exec dulu, awak jadi exec officer. Tapi awak kena tahu debit kredit. Itu paling basic sekali. Awak kena tahu expenses tu apa dia.
Laga tu apa? Revenue tu apa? Kalau awak tak tahu, untuk dalam buku. Tak payah jadi counter. Itu actually basic yang mana sebab kalau awak tak tahu, sebab awak kena faham juga. Accounts awak dekat hospital, awak tak sama account awak dekat bank. Dia punya transaction dia berlainan. So, awak kena faham, kredit yang dekat bank pun duit keluar. Kan? Bila dia buat macam tu. Salah bawa, ada soal kredit dalam bank tu duit masuk. Itu yang awak kena ingat. Dan satu lagi confidence tu paling penting sekali. Bila nak jawab kat post, bila awak confident. Kalau awak jawab macam tu, dia petaklah ke semua awak tidur. Kalau nak kerja dekat hospital, kalau bos awak tanya awak, kalau saya nak beli ventilator ni, bila kita boleh dapat return? So kalau awak kata kat dia 6 tahun, confirm awak takkan dapat. Tapi kalau awak calculate, awak kena letakkan juga cost consideration dengan cost saving. Macam mana? Okay, bila kita tak transfer passion ni ke hospital lain, kita akan dapat revenue ni. So, bos kita kalau tengok tu, dia akan kata, okay, boleh ni. Terima kasih, Mat. Lagi ada satu pada soalan? Hari ini sekalian, kini kita sudah sampai ke hujung program. Oleh itu, biar kami merangkumkan segala perkataan dan juga terima kasih kepada Cik Nadilah Niti Syed kerana telah meluangkan masa bersama kami. Serta juga para hadirin yang hadir atas kesediaan menyediakan lagi program pada hari ini. Diminta pada hari ini sekalian untuk kekal bersama kami bagi mengimbas kod QR kehadiran yang akan dipaparkan di sini sebentar lagi. Okay, untuk itu, saya menjemput PPP Komiti Perekonan Dr. Azrul untuk hadapan bersama Cik Nadila untuk sesi penyerahan cedera hati. Thank you.